Okey, 35. Okey, setakat ni yang ada tadi faham tak cikgu cakap? Okey, kalau nak catat boleh catat sebab dia tak banyak pun. Jadi pelajar hanya fokus kepada kawat kaki statik je. Kawat kaki statik. Okey, yang dinamik kita tak buat eh, kita tak buat. Yang kat atas ni. Statik je. Ah, statik je. Maksud dia ya. Okay, kita buat statik saja eh. Maksud dia daripada baris-baris sedia buka barisan, tutup barisan, lepas tu keluar barisan. Dia tak banyak, ada 14 item saja, tapi 14 tu dia senang saja eh. Dalam masa 2 minit, 3 minit dah siap. Hello, hello, hello. Hello. Adam tutup suara dia. Okay. Okay, rasa cikgu teruskanlah. Dah 37 orang. Kita masa pun tak ada. Okay. Jadi kepada yang ada, okay, kita tengok balik yang statik tadi ya. Cikgu mula balik. Share sekarang. Sekarang saya tempat. Sharing. Sharing. Tak boleh sharing sini. Tak nak sharing. Yang statik tadi. Yang patah dia ya. Video tu balik. Yang atas tu tak payahlah. Tak apa. Tak tak atas tu. Yang tadi mula. Yang video tadi. Okey, jadi pelajar tengok ya video ni. Habis tu cikgu akan bagilah. Okey, itu statik. Kawat statik. Okey, ini kawat dinamik sebab dia bergerak. Ini kita tak buat ya. Okey, yang ni kita tak buat. Okey, daripada sini kita akan buat ya. Pelajar tolong fokus. Ini pergerakan yang kedua ya. Bermula dengan ke kanan pusing, ke belakang pusing ya, di sini. Dengan tengok pergerakan dia. Ini keluar baris, buka baris ya. Buka baris, tutup baris. Ke kanan lurus. Semua ni akan kita buat. Okay, sekejap lagi dia akan bergerak ke kanan. Arahan yang saya bagi nanti pun berdasarkan gambar ni saja ya. Awak tengok gambar ni awak boleh buat. Kawat statik. Dia akan ke kiri pusing, ke belakang pusing. Okey, itu aja. Okey, mula di sini ya, tengok. Okey, ke kiri. Satu. Okey, akan ke belakang. Okay, dua. Ini juga akan dinilai. Kemudian ke belakang. Okay, tiga. Akan menghadap ke depan yang keempat. Okay. Antara penilaiannya. Lepas baris sedia. Okay, tutup baris. Okay, ini untuk kawas statik. Okay, ke kanan lurus. Itu yang asasnya kita akan buat. Kemudian habis saja yang ni. Awak akan, arahan awak ialah ke, bergerak ke kiri, pusing ke kiri, kemudian keluar baris. Itu saja, tak banyak eh. Okey, ini ialah kawat peringkat kebangsaan eh. Ini semua sekolah ya, sekolah rendah, sekolah menengah buat benda yang sama. Dan tidak mustahil sekolah rendah pun boleh buat. Dan dua tahun lepas, sekolah kita telah menjadi menduduki tempat kedua dan ketiga daerah Hulu Langat ya, untuk tandingan kawat kaki ni.
2 tahun yang lepas saya rasa. DKRS nombor 2, pengangkat nombor 3. Ya, dia buat benda yang sama, eh. Tak mustahil kita boleh buat. Okey, ini kawat dinamik. Okey, cikgu stop ya. Okey, yang lain tu kemudian, okey. Okey, cikgu teruskan. Jadi awak dah faham sikit ya. Bahagian mana yang saya nak uji tadi. Maksudnya ke kiri, ke belakang, ke hadapan tu antara yang akan diuji. Awak tengok je video ni nanti. Ya, cikgu rakam, cikgu akan bagi ke awak nanti. Okey, ke pelbagaian arahan kawat kaki. Okey, ada organisasi ataupun unit yang memberi arahan yang berlainan tapi benda yang sama. Ya, contohnya baris, baris sedia. Kalau TKRS, squad, squad sedia. Pengakat baris-baris. Tunas saya tak pasti. Mungkin antara dua itulah ya. Bergerak ke kanan pusing, baris akan bergerak kanan, benda tu benda yang sama. Dan cikgu dah bagi arahan kat bawah, jangan risau. Okey, terus. Okey, sedia. Saya rasa awak pun tak ada masalah. Maksud sedia ni mula-mula kita nak bagi arahan ya. Okey, baris, baris, sedia. Ha, itu arahan yang pertama awak kena buat ya. Ha. Jadi dalam video awak nanti, perkataan pertama ialah baris, baris, sedia. Kalau TKRS, squad, squad, sedia. Pilihlah yang mana sesuai. Okey, terus. Ha, ini kedudukan ya. Yang ni tak perlu angkat kaki 90 darjah ya. Cuma kita angkat tak biasa je. Ini untuk kita bersedia. Okey, arahan yang kedua nanti. Okey, senang diri. Ini pun awak biasa ya. Ha, lepas baris-baris sedia, kemudian awak bagi arahan yang kedua, senang diri. Ha, macam tu. Jadi senang diri, kaki dibiarkan di atas bumi ni biasalah, kita tak payah baca lah. Cuma awak angkat biasa je. Okey, kena nak angkat 90 darjah pun tak ada masalah. Okey, terus. Okey, ini ya, kedudukan senang diri. Jadi dalam video nanti biar nampak dengan jelas ya kedudukan dia. Awak ambil gambar tu, kedudukan senang diri, baris sedia tu biar jelas daripada awak. Okey, terus. Okey. Sedia. Okey, ni maksud dia apa? Maksud dia daripada senang diri tadilah. Eh? Senang diri. Okey. Okey, rehatkan dia. Jadi mula-mula tadi yang pertama ingat baris, baris sedia, arah ayat pertama. Kedua, senang diri. Okey, yang ketiga, rehatkan diri. Okey, rehatkan diri kan. Maksudnya daripada senang diri tu angkat tangan sikit ke atas. Satu, dua, tiga, rehat. Okey, terus. Ha, ni eh, ini rehatkan diri. Ini cikgu akan tengok nanti, rehatkan diri dia naik sikit ke atas. Kalau senang diri tadi bawah. Okey, terus. Okey, patah balik tadi yang sebelum lagi. Okey, dia, okey, lagi, okey. Maksud dia sebenarnya yang ni selepas tu ya. Maksud dia senang diri, rehatkan diri, kemudian awak bagi arahan. Baris, baris sedia. Ha, itu yang sebenarnya. Ha, jadi, okey, terus. Okey, semua 90 darjah ya. Awak, mungkin awak dah biasalah dengan 90 darjah. Okey, jadi selepas itu ke kanan lurus. Ya, bila kita dah baris-baris sedia, ke kanan lurus. Tahu kan biasa tengok ke kanan lurus, tangan ke kanan, angkat, kepala pun memandang ke kanan. Jadi awak bagilah arahan dia ke kanan lurus. Okey, terus. Bila ke kanan lurus, kaki hentak ya. Ha, ke kanan lurus, up tangan, pandang ke kanan, kaki hentak sambil bergerak ya. Untuk membuat pergerakan untuk sambarkan dengan tu. Okey, terus. Okey, jadi ini yang kedua tadi yang saya bagi video tadi. Yang awak tengok tadi, ini arahan dia. Jadi kalau awak tengok video tadi tak ada masalah, awak ikut saja.
Cuma yang tadilah, saya tak tunjuk lagi video itu yang basic awak buat kat sekolah. Jari saya ulang balik . Okey, terus. Okey, terus. Semuanya 90 darjah . Di kanan bergerak, pusing kanan, pusing kiri 90 darjah. Angkat kaki awak tu. Okey, terus. Okey, penilaian. Apa yang cikgu nak, nilaikan nanti. Ini saja . Maksudnya pergerakan statik, cikgu ulang lagi sekali. Bermula dengan sedia. Okey, perbuatan dia apa? Apa bahasa hukuman yang awak kena sebut? Awak tengok saja. Okey, pertama tadi . Maksudnya awak tengah berjalan, kita mula daripada awal perbuatan. Yang pertama, baris sedia. Okey, itu arahan yang pertama . Jadi awak pun bersedia. Kemudian arahan yang kedua, senang diri, angkat ke belakang tadi. Yang ketiga, rehatkan diri. Yang ketiga, okey. Bila dah rehat, untuk yang keempat, baris sedia untuk kita kembali dalam keadaan bersedia. Okey, yang kelima, betulkan barisan. Bila dah sedia, ke kanan, lurus, angkat, luruskan tangan ke kanan dan kepala pandang ke kanan, kaki bergerak serentak. Okey, nanti awak tengoklah dalam video-video yang lain nanti . Okey, bila dah selesai dengan pergerakan dan rasa barisan dah betul, baru awak bagi arahan pandan depan. Jangan awak pandan depan terus tanpa bagi arahan, salah. Okey, terus. Yang ketujuh. Okey, ada video . Kita tengok video sekejap. Okey, video ni ialah berkaitan dengan pergerakan asas saja. Okey, tak apa . Kalau suara tak apa dengar, kita tengok depan. Okey, ke depan sikit, tak apa. Kita tengok ke depan lagi. Ke depan lagi . Kita tengok lagi. Ini, kita tengok contoh macam ni je. Belakang sikit. Belakang lagi. Okey, kita tengok . Ini TKRS. Ya, semua unit sama lah. Okey. Okey, macam mana buat ke kanan lurus? Macam tu. Ke kanan lurus, bergerak satu langkah ke depan. Macam tu. Jangan pandang lagi ke hadapan. Selagi barisan awak tak betul, tak lurus. Kaki awak pun bergerak lagi. Sampailah dia selesai. Okey. Pandang depan, macam tu, sebentar, pandang depan, sebentar. Okey, terus. Okey, cepat sikit . Ada lagi, dia lah, lajukan sikit, kita tengok. Lajukan sikit. Okey, itu tadi . Okey, ini senang diri. Senang diri, yang biasa awak buat lah . Saya harap semua pelajar dah biasa dah, yang asas ni. Itu tak ada masalah. Okey, tangan dia macam tu. Okey, terus . Okey, cikgu harap yang ni tak ada masalah. Kalau ada apa masalah, awak rujuk dia YouTube dan sebagainya. Ini yang asas kita dah buat. So, reakan diri pun sama. Naik ke atas sikit. Okey, terus. Okey, terus . Okey, lepas rehatkan tadi, baris sedia. Jadi awak jangan risau, lepas ni cikgu akan bagi dia punya rekod . Yang kita rekod kepada pelajar. Okey, terus kepada slide seterusnya. Okey. Okey, yang ketujuh. Tadi yang ketujuh, buka barisan. Maksudnya awak sebut buka barisan, gerak. Maksudnya kita nak bergerak ke depan, nak bergerak ke belakang. Bergerak ke depan dua langkah, bergerak ke belakang dua langkah. Okey, tutup barisan pun sama. Bila awak ke depan, tutup barisan, maksudnya awak mundur dua langkah ke belakang. Okey, bergerak ke kiri,
Okey, ke kiri pusing. Okey, ini cikgu akan tunjuk video sekejap lagi ya. Jadi awak ikut je arahan yang cikgu bagi ya, jangan risau. 1 hingga 14 nanti awak ikut saja arahan yang cikgu bagi hukuman dia tu. Itu je awak hafal. Okey. Seterusnya. Okey. Tengok video ni betul-betul ya. Yang ni arahan yang tadi. Yang bergerak ke kiri ke kanan. Okay, ini juga daripada TKRS. Okay, dengan arahan ni, yang pertama eh, atau bergerak ke kiri. Ke kiri pusing, bergerak up. Okay, macam tu je buat nanti ya. Eh. Awak ikut saja arahan yang sama saya bagi kat arahan tadi. Awak tonton je video ni, awak boleh buat. Ha, itu saja ya. Nombor tak payahlah. Okey. Okay, stop eh. Baik. Stop je, stop. Okay, stop eh. Okay. Jadi, untuk pergerakan yang ke kiri tadi, awak tengok video tu saja, tiru saja macam dia buat, itu saja. Yang asal tadi daripada baris senadi itu, itu basic, tak ada masalah. Benda ni mesti bersambung eh. Jangan awak, okay, keluar baris apa, buka baris, buka barisan, tutup barisan, lepas tu awak rehat. Tak boleh eh. Awak kena terus. Lepas saja tutup barisan, terus kepada bergerak ke kiri pusing ya, jangan putus. Okey, pusing ke kiri ni tak ada dalam video tadi. Awak kena buat sendiri bila dah tutup, dah menghadap ke hadapan tadi. Jadi menghadap ke hadapan ke belakang pusing. Jadi pergerakan ini, pergerakan awak kena buat sendiri lah, kena sebut sendiri. Bergerak ke kiri pusing. Jadi awak bergerak ke kiri. Kemudian arahan terakhir, keluar baris, itu saja. Eh, maksudnya keluar baris, kawat 2-3 langkah, okey awak boleh keluar. Okey. Jadi itu saja arahan-arahan yang perlu awak ikut. Ya, nanti kita akan bagi rekod ya. Rekod kat belajar nanti kita bagi. Jadi awak ikut. Kalau awak rasa awak nak nak tengok cepat, boleh tengok dekat YouTube banyak ya, kawat kaki ni. Okey, jadi pemarkahan dia macam mana? Okey, jadi awak dah faham pemarkahan dia macam mana, bukan kita markah suka hati kita bagi ya. Okey, pertama mesti selesai 14 disiplin kawat. Yang saya sebut tadi, 1 hingga 14. Tertinggal markah kuranglah. Okey, pakai uniform lengkap semasa rakaman. Ini kalau nak markah tinggilah. Eh? Okey, jadi bila awak buat, mintalah tolong ayah ke kakak ke mak ke rakam untuk awak ya. Eh? Hantar guna format video. Video, ya, bukannya gambar. Gambar cikgu tak nak, ya. Hantar video. Dia kalau paling cepat pun 2 minit saja video tu. Dia tak lama, 2 minit. Okey, bahasa dan arahan jelas dan betul. Pergerakan tersusun dan kemas. Hantar sebelum jam 6 petang esok. 20 November, ya. Eh. Sebelum pukul 6 esok, ya. Eh. Hantar video, nanti cikgu akan bagi link untuk masuk ke Telegram. Baju t-shirt uniform boleh ya, eh? Tak ada masalah. Awak pakai t-shirt uniform pun tak ada masalah. Nak pakai yang lengkap pun tak ada masalah. Tak ada, ya. Jangan pakai yang baju biasa, itu makan kurang lah. Okey. Jadi cikgu peluang, ada nak tanya soalan? Dalam masa 3 minit, siapa yang nak tanya soalan? Okey, siapa ada masalah? Kalau nak tanya, tanya. Buka mic, tanya. Cikgu akan jawab. Nanti awak tak faham pula. Rakaman ni kita akan upload balik ke YouTube. Ya. Nanti kita akan tengok balik. Okey, cikgu wajib semua masuk ke? Okey, ini soalan terus.
Benda ni tak wajib ya. Okey. Bukan tak wajib. Maksud dia pelajar yang masuk ada sijil. Yang masuk dengar ni ada sijil. Ha. Awak masuk saja Google Meet, tak bertanding pun kita bagi sijil untuk penyertaan. Ha. Lagilah awak masuk pertandingan. Okey, ada lagi soalan? Tak apa, cikgu baca WhatsApp awak. Cikgu. Ya. Yang pasal jawab-jawab takraw tu macam mana cikgu? Minta maaf eh. Takraw tu jangan tanya-tanya kat sini ya. Itu kemudian. Tanya berkaitan dengan kawat kaki saja. Oh, ya. Okey. Ha, okey. Tak apa. Okey, ada lagi? Cikgu tunggu lagi 3 orang. 4 orang. 4. Nanti awak tak faham. Okey, jadi yang tak tanya tu dia faham eh? Soalan yang tak faham. Cikgu. Okey. Ya. Dan saya tak masuk, saya dapat sijil juga ke? Tak masuk? Ha. Kalau semalam. Tak masuk dapat sijil ke? Dapat semalam pun dapat. Tiga-tiga hari tu mesti ada. Ha. Tak masuk tapi semalam. Tapi dengan syarat, mesti masuk tiga-tiga hari. Semalam hari sekolah. Maksudnya daripada Rabu, Kamis, Jumaat. Semalam saya tak masuk. Ha? Semalam saya tak masuk. Oh, semalam tak masuk. Semalam tak masuk. Rugi lah. Okey, rugi ya. Okey, selesai pelbagai display ke waktu apa? Okey. Tengok pada tadi yang nombor. Okey. 14 tadi yang cikgu tunjuk tadi arahan ni ke? Ha ni. 1 2 3 4 5 6 ni. Sampai 12 kan? Sampai 14 kan? 6. Okey, tengok balik. 12. Okey, lagi 2 bawah. Ha, jadi ada 14. Ha, ini cikgu panggil 14 disiplin kawan. Ha? Awak hafal saja. Okey, ada lagi soalan? Okey, ada soalan lagi tak? Yasmin ada soalan? Tak ada. Ada, orang Yasmin faham ke? Okey, yang lain-lain? Okey, setakat ni ada lebih kurang 49 orang. Ramai 49. Tanya. Ya, ya. Ada yang nak tanya lagi? Pak Rijal masuk dah. Tak ada. Nama kau apa? Okey. Tadi cikgu lupa dah cakap satu. Ni Wali. Okey, ada. Dekat yang pertama tadi. Okey, tengok balik. Cikgu nak tengok YouTube-in. Kawan. Okey. Sebelum bawa bola kawan, okey dengar betul. Amat tutup bodoh mama. Okey. Lepas awak buat sedia, yang mula-mula dia pertama, okey, contoh dia baris sedia, awak baca kat bawah. Lepas dia baris sedia, perkenalkan diri awak dulu. Okey? Lepas hukuman baris sedia, bukan sebelum tu. Jangan buat sebelum awak bagi hukuman. Baris sedia, baru awak sebut, saya Muhammad B. Abdullah dari kelas 26 ikhlas macam tu. Jangan panjang sangat. Nama dan kelas. Selepas bagi arahan sedia, baris sedia. Ya, kalau awak nak bagi sebelum tu pun tak ada masalah. Ya, cikgu tak tolak markah pun. Tapi lebih cantik selepas sedia ya. Okey, ada lagi soalan? Dua lagi. Dah pukul 11 pagi. Okey, semua dah isi kehadiran ke? Kehadiran dah isi? Dah. Okay. Apa yang boleh isi Google Form tu, dalam Google Form. Dah. Okey, ada yang bermasuk ya. 46 orang. Okey, ada lagi bermasuk. Cikgu macam mana nak isi kehadiran? Okey, dalam WhatsApp awak. Sekejap lagi awak buka WhatsApp, awak buka Google Form. Isi dalam tu ya. Dalam Google Form awak, dalam kelas masing-masing. Okey, ada soalan? Ya, sebelah satu minit. Sebelah satu minit dah ni. Okey, dah. Siapa Jack Legend ni? Macam nama. Okey, ada lagi kan? Jack Legend tu. Cikgu nak tengok lagi siapa lagi ni.
Terus cikgu Nadira tu ada kucing dan kepala dia tu. Mana? Tengok cikgu Nadira. Tak nampak? Ya, ya, ya. Okey, pergi barisan tu, barisan tu apa? Okey, itu arahan dia. Maksudnya selepas saja pandang depan. Maksudnya awak buka barisan, bergerak dua langkah ke depan. Kemudian tutup barisan, bergerak ke belakang dua barisan, dua langkah. Oh, boleh tengok video kan? Nanti kita share ini dalam video. Oh my god. Okey, lagi. Hamper Yasmin, iPhone tak boleh. Jat. Okey, sambil tu ya. Sambil tu cikgu nak bagi peringatan kepada semua pelajar bahawa pelajar akan menduduki peperiksaan dia. Bukan peperiksaan, dia panggil modul. Modul latihan akhir tahun. Pelajar akan ambil di sekolah bermula hari Sabtu. Hari Sabtu dan Ahad. Sabtu. Sabtu dan Ahad. Jadi awak ambil dekat sekolah set soalan modul tu pada tuan utama. Dia semua pelajar. Tahun 4 di mana? Buat kat rumah. Buat kat rumah. Open Facebook. Jawab lah eh. Modul. Buat kat rumah. Kita pakai latihan modul akhir tahun. Tahun 4 di mana? Kepada pelajar yang hantar kajian tulis semua tu dah segera ya. Saya dah hantar cik. Tanpa dah hantar tadi lah, dah belum hantar ya. Kena hantar, sebab itu markah kita tahu. Sejarah yang tak ada ujian. Saya tu macam tak cik tu. Cik. Okey, saya nak hantar cik tu. Cik tu. Cik tu. Okey, nanti kita maklumkan. Nanti cikgu akan maklumkan dalam kelas. Dan cikgu akan maklumkan dalam kelas bermula pukul berapa tu berapa hari tu kita dah tahan. Modul itu tak perlu di print sebab Allah dah sediakan. Ya, yeah. Bagi tahu mak ayah, modul itu sekolah dah sediakan. Cuma ambil pada buat dekat rumah. Okey, ada ke? Eh, main game pula dia. Okey, nak ambil dekat mana? Kat kantin. Okay, cikgu akan balutkan di kantin ya, di kantin sekolah. Dah kata kantin. Di kantin ya. Jadi awak nak ambil, kita bagi masa 2 hari saja, Sabtu dan Ahad. Kalau tak boleh juga, boleh ambil lagi esok lah. Tapi rugilah, kalau pelajar dah ambil Sabtu, dia dah jawab lagi Sabtu. Okey, subjek ujian hanya Bahasa Melayu, Bahasa Inggeris, Matematik, Sains, Pendidikan. Aiman hilang skrin. Ya, lain tak ada. Mana ada? Okey. Aiman, skrin. Cikgu rasa itu saja daripada Aiman. Cikgu untuk pagi ini. Kaitan dengan tema kawat kaki. Jadi kepada yang tak faham, cikgu akan bagi link sekejap lagi, kita buat foto YouTube balik. Tengoklah contoh-contoh kawan kaki. Dan ingat balik, hantar sebelum petang esok dalam link Telegram yang akan cikgu bagi untuk kelas masing-masing. Okey, itu saja. Sekian. Terima kasih. Jangan lupa ada satu lagi sorakan semangat. Sorakan semangat esok ya. Yang akan disampaikan oleh Cikgu Rusli dan Cikgu Wan Amal Kasbino. Okey, besok pakai Google Meet. Tak payah guna YouTube. Awak guna Google Meet. Okey. Okay. Jadi awak masuk terus melalui Google Meet. Tak payah melalui YouTube lagi.
Okey. Oh, so masih saja. Tak payah, tak payah. Okey, sekian. Terima kasih. Terima kasih kepada semua. Selamat berjumpa dan selamat mengambil motor semalam. Hari sampai bulan. Okey, sekian. Selamat membuat video, kawan. Selamat buat video. Itu pesan cikgu. Pesan kami ya. Okey, sekian. Terima kasih. Rumah kita tak pastikan tinggi. Bayar semua. Saya kepada cikgu tadi lagi tadi. Tadi berakhirlah hari kedua perkhemahan padu unit uniform secara dalam talian. Kita akan jumpa lagi esok seperti yang cikgu pasti maklumkan, esok kita akan jumpa dalam buku ni. Tak perlu masuk buku lagi. Ada masalah teknikal. Hari ini terima kasih kepada yang menyertai dan kita akan jumpa lagi esok. Bye-bye. Bye-bye. Rekaman. Alright, bye-bye. Bye. Okay, selamat malam. Bye-bye. Malam. Hello.